Okay. So sekarang ni kita boleh lihat cahaya di merata-rata di tepi-tepi pulau. Bermaksud ada penempatan. Ha. Penempatan-penempatan ni kita last dengar dekat taman sekolah dulu. Ha, okey. Taman sekolah dulu penempatan. Penempatan-penempatan manusia yang pertama bermula di muara sungai ataupun di tepi laut. Betul tak? Betul. Ha. Itu adalah sejarah. Itu adalah sejarah. Kenapa di tepi laut? Sebab ada sistem air. Mereka boleh buat sistem air, sistem pengaliran untuk tumbuh-tumbuhan, tanaman. Ha, jadilah kerajaan agraria. Hai. Bukan tepi laut maritim ke? Nepolin. Ha. Nepolin. Tengok dah confuse lah. Tonton ni lah. Tonton komen dekat bawah tu. Duduk dekat tepi pantai agraria dapat tumbuh pokok banyak ataupun maritim. Ha, tuan-tuan pandai. Ha, kami buat soalan. Okey. Sekarang boleh tengok, sebab itulah orang memanggil Pulau Pinang ni adalah KL2. Ha, bukan KLIA2, yang tu Kuala Lumpur International Airport lain. Ni KL, Kuala Lumpur 2. Feeling duduk dekat sini, flyover di sana sini. Okay, kita boleh tengok bangunan-bangunan tinggi di sana sini. Dia macam feeling dekat KL. Betul tak? Betul. KL2 dekat sini. Tapi tuan-tuan dan puan, feeling pada waktu malam dia rasa lain sikit. Dia rasa macam ada angin sepoi-sepoi, buat kata pepatah. Sebab kita berada di tepi laut, dia punya feeling dia lain. Dia punya temperature dia lain. Dia punya suasana dia lain. Kegelapan malam dia pun lain. Dia tak sama macam bandar yang berada di tengah-tengah ibu kota, yang berada di tengah-tengah Malaysia tu. Lain. Sebab sekarang kita berada di tengah pulau. Ha. Betul tak? Betul. Ha. Kalau tuan-tuan rupa nak tengok meriah lagi, ada sunroof kat atas. Ha. Tengok-tengok atas ada apa. Ha. Ada lampu lah. Okay. Mall, ramai orang tanya Queens Bay Mall, ataupun dipanggil Shortcase QBM, Queens Bay Mall. Okay. Dekat sini lah, dekat Pulau Pinang. Ramai orang selalu PM saya, bosku, saya nak pergi Queens Bay Mall tapi tak tahu dekat mana. Jawapannya ialah dekat Pulau Pinang. Betul tak? Betul. Ramai PM kita dekat YouTube, dekat WhatsApp lah. Bosku, saya daripada Johor. Saya tak tahu Queens Bay Mall dekat mana. Dekat mana ya bosku? Jawapannya ialah dekat Pulau Pinang. So sekarang ni kami sebenarnya terkejar flight juga, sebab kami menghala ke Bayan Lepas International Airport. Betul? Betul. Sebab ialah biasalah kami ada flight yang perlu kami pergi attend. So ialah. Bukan saja-saja keluar juga ni bosku. Kita mau pergi airport. Kejap lagi kita record bosku-bosku sekalian dekat airport Pulau Pinang. Okay, ini di antara kawasan-kawasan perkilangan yang kita ada dekat Pinang kan. Okay, ada Osram, ada Renaissance. Dekat situ kita ada Coherent. Okay, kita ada Coherent. Coherent ni dulu dengar masa sekolah, admit. Coherent. Benchmark. Benchmark ni selalu kita dengar dekat telefon-telefon pintar kan. Yang terbaru kita panggil sebagai speed benchmark, betul tak? Atutu. Kita nak test speed handphone. Yang mana yang ranking first tu tuan-tuan dan puan-puan, saya Google lah. The highest score Atutu benchmark phone right now. Search. Mana tahu jumpa. One week later. Pumping.
later. My engine thundering. Dream machine, racing queen. I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight, we all are crazy. Dibawakan oleh produk Was. Siapa yang minat boleh tengok link bawah. Was and price. Okay. Dia tengok baju ni elok. Dia punya kain sedap ke. Okay. Kalau berminat boleh ya, tengok link bawah. Tengok tepi ni. Boleh ya. Ni saya pakai. Itulah. Assalamualaikum.